barang-barang main. Aku KS ke mana? Sorry dong, sorry. Yeah, you slay, man. Changing map. Look at this dude. Wait till you see them. No. Engaging the enemies. Oh, hell no. Run. No. Aku pun tak ada weapon, man. NANI! Run. Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. Dia ni sebab aku attack. Tak sekali lah, Mat. Tak main. Jangan dia pemo kita. Tak, dia kan dah turun, member dia naikkan dia. Eh, dia Allah, dia angkat lah. Ya Allah, Allah. Belakang, belakang. Belakang, wey. Belakang mana-mana. Ya
Yeah.